Baik, terima kasih Andy Reza. Proses pengiraan undi bagi kerusi tumpuan P148 Air Hitam sudah pun selesai dan kita akan menyaksikan pengumuman calon yang memenangi kerusi ini bersama dengan Pegawai Pengurus Pilihan Raya bagi P148 Tuan Haji Nur Faiz Jamil. Saksikan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Adalah saya selaku pegawai pengurus bagi bahagian pelayanan raya Parlimen P148 Air Hitam. Dengan ini mengisytiharkan bahawa keputusan pilihan raya bagi pelayanan raya Parlimen P148 Air Hitam yang diperoleh ialah nama-nama calon mengikut susunan dalam kertas undi. Yang pertama, Wi Ka Siong dari Parti Barisan Nasional. Bilangan undi yang diperoleh sebanyak 18,911 undi. Yang kedua, Sheikh Omar dari Parti Pakatan Harapan. Bilangan undi yang diperoleh sebanyak 15,948 undi. Dan yang ketiga, Syafiq Aziz dari Parti Perikatan Nasional. Bilangan undi yang diperoleh sebanyak 11,833 undi. Jumlah undi yang ditolak ialah sebanyak 361 undi. Majoriti yang diperoleh adalah sebanyak 2,963 undi. Peratus pengundian berbanding dengan jumlah pemilih adalah sebanyak 77.2%. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa Wi Ka Siong dari Parti Barisan Nasional telah dipilih sebagai ahli Dewan Rakyat bagi bahagian pilihan raya Parlimen P148 Air Hitam. Sekian, terima kasih. Keputusan rasmi bagi P148 Air Hitam yang menyaksikan kemenangan buat kali kelima kepada Datuk Seri Dr. Wi Ka Siong dan ini saja dapat saya kongsikan untuk perkembangan dari P148 Air Hitam. Kembali bersama Andy Reza di Angkasa Puri.